Hujan lebat lebih 5 jam sejak petang Khamis menyebabkan lebih 19 kawasan di sekitar daerah Baling Kedah dilanda banjir kilat lewat malam tadi. Air Sungai Ketil naik mendadak dan melimpah dengan 121 buah rumah dinaiki air melebihi paras 1 meter. Menurut Pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Daerah Baling Syamsul Izrin Ishak, kampung paling terus terjejas adalah Kampung Cenerai dengan 21 kediaman dinaiki banjir. Selain itu, Lubuk Berdati dengan 15 kediaman serta Tanah Periuk dan Teluk Durian masing-masing 9 dan 8 kediaman. Sementara itu, kampung lain yang turut terjejas termasuk Sera Bawah, Binjol Dalam, Caruk Sikin, Banggul Lada, Banggul Sagam, Bungur Sekolah, Pedang Serah, Ketembang Masjid, Caruk Kapan, Banggul Lahar, Gua Reban, Tanjung dan Tok Diah Ulu. Bagaimanapun, sehingga pagi tadi tiada pusat pemindahan dibuka kerana mangsa hanya berpindah ke rumah saudara terdekat. Air dilaporkan mulai surut menjelang tengah hari tadi.